Hello. Maklumat dan perkhidmatan analisis adalah berhubung sistem Guru Markets. Kita mulakan dengan ringkasan maklumat tentang syarikat. Sedikit lagi kami akan mempertimbangkan setiap penunjuk dengan lebih terperinci. Jika perlu, anda boleh menjedanya. Kami mencadangkan melihat setiap penunjuk organisasi yang dikaji dengan lebih terperinci. Kami akan menganalisis prestasi semasa perbadanan Next Chade Corporation, TIKAR, NE ke-10T. Disemak menggunakan maklumat pada 20 Mac 2025. Secara klasifikasi guru, market syarikat Next Decadir tergolong dalam subkategori. All and Gas, 132 organisasi mengambil bahagian dalam analisis yang sangat mewakili. Cari jadual pesanan di penghujung video ini. Keputusan untuk syarikat adalah seperti berikut: tolak 9 daripada 10 mata. Skor purata bagi subkategori ialah 2.3 mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam keseluruhan pasaran saham kami secara agregat Ambil perhatian bahawa hasil purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.9 mata berbanding markah syarikat tolak 9 mata Next Decade Corporation. Membandingkan dinamik harga saham syarikat Next Decade dan saham subkategori. Kita melihat bahawa dalam tempoh 12 bulan yang lalu saham Next Decade Corporation menunjukkan dinamik sebanyak 67.4% terhadap perubahan harga dalam subkategori 3.3%. Ini tidak menunjukkan apa-apa dengan jelas, tetapi kita mesti mengambil perhatian tentang fakta ini. Permodalan pasaran syarikat Next Decadir ialah 2.36 bilion dolar. Dan huruf besar subkategori ialah 2619 bilion dolar. Next Decade Corporation menyumbang bahagian sebanyak kosong perpuluhan kosong ia adalah salah satu syarikat yang sangat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat ialah kosong perpuluhan bilion dolar. Dengan permodalan kunci kira-kira subkategori 1,607 bilion dolar. Next Decade Corporation merupakan bahagian sebanyak kosong perpuluhan kosong Membandingkan saham yang diduduki bursa dan nilai buku, kita melihat perkara berikut. Bahagian yang diduduki next dalam subkategori apabila menilai permodalan pasaran ialah 0.09%. Nilai buku ialah 0.022%. Iaitu 76% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Penilaian bahagian pasaran syarikat dan permodalan kunci kira-kira subkategori, buruk, tolak satu mata. Hutang organisasi yang dikaji berjumlah 3.884 bilion. Liabiliti keuangan kepada nilai buku berjumlah 1078.9% daripada modal. Keputusan pada tahap kewajipan hutang syarikat sangat buruk, tolak dua mata. Baki nilai pasaran saham syarikat kepada keuntungannya ialah kosong. Dengan purata dalam subkategori 14.6 yang jauh lebih buruk daripada purata dalam subkategori. Penilaian harga pasaran syarikat kepada keuntungannya berbanding dengan syarikat dalam subkategori sangat buruk, tolak dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas adalah tolak 62 juta dolar. Pendapatan hadapan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Ini tidak baik untuk syarikat. Penilaian penunjuk keuntungan masa depan yang diunjurkan berbanding dengan syarikat dalam subkategori. Buruk, tolak satu mata. Baki nilai syarikat kepada hasil sepadan dengan kosong. Purata untuk subkategori 1 yang lebih teruk daripada dalam subkategori Penilaian nilai pasaran saham syarikat kepada pendapatannya berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Hasil untuk 12 bulan lepas ialah kosong juta dolar. Hasil ramalan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Ini sangat buruk untuk prospek syarikat. Penilaian anggaran volume jualan masa hadapan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori. Buruk, tolak satu mata. Margin jualan ialah kosong peratus, dengan purata dalam subkategori sebanyak 6.9%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 6.9%. Penilaian marginaliti berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, boleh diterima, kosong mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan pekerja dalam subkategori ialah 0.029%. Iaitu 210% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan ini menunjukkan percanggahan antara harga pertukaran semasa syarikat Next tercadir, mungkin ke arah penilaian semula. Jumlah modal setiap pekerja syarikat adalah sama dengan 9967000 dolar manakala untuk subkategori 3,234,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan penunjuk organisasi ialah 208.2%. Anggaran jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat subkategori. Boleh diterima, kosong mata. Keuntungan setiap pekerja individu syarikat adalah tolak 260.3 ribu dolar. Purata untuk subkategori, 221.1 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 18%. Anggaran keuntungan setiap pekerja berbanding prestasi subkategori. Boleh diterima, tolak kosong perpuluhan lima mata. Jumlah jualan bagi setiap pekerja syarikat ialah kosong ribu ringgit mengikut subkategori 318000 dolar Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 100% Anggaran jualan setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori Boleh diterima tolak 0.5 mata Saham pendek sepadan dengan 6.1% dengan purata untuk subkategori sebanyak 2.3% ini adalah penilaian tentang risiko squeeze yang singkat. Penunjuk teknikal RSI 14 menunjukkan tahap 65% bagi syarikat Next Dechade Corporation. Manakala dalam subkategori tahap RC 14 ialah 63%. Berpotensi, saham subkategori dinilai lebih kurang sama dengan saham Next Dechade Corporation. Harga sebenar saham syarikat adalah lebih kurang 9 dolar 6 sen. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah lebih kurang 12 dolar 49 sen. Dinamik harga semasa dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 38%. Mari lihat jadual pesanan, ia tersedia, pautan ada di komen yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat sebelum ini musim ini oleh Sistem Maklumat dan Rujukan Guru, Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan percuma, Pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan analisis syarikat Next Dechade Corporation, Sistem Maklumat Penilaian Saham Guru, Markets keputusan berikut dibuat membuka dagangan untuk kejatuhan pada harga 9.07 dolar. Perjanjian itu dibuka kerana syarikat itu mempunyai penarafan yang agak rendah. Penilaian syarikat dijalankan berdasarkan kaedah penilaian, indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 7.47. Stop loss ditetapkan pada 10.67. Sekiranya pesanan tidak ditutup oleh take profit atau stop loss. Dalam kes ini, pesanan ditetapkan secara bebas pada akhir sesi dagangan pada 19 April 2025. Atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh yang ditetapkan. Tikar, RI pertama, akan menjadi pesanan belian utama. Video mengenai tawaran utama telah pun diterbitkan di saluran ini. Apabila menutup salah satu pesanan, asas atau mengimbangi. Pesanan kedua ditetapkan pada harga sebenar. Terima kasih semua kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat dan rujukan guru Markets. Anda semua adalah penonton paling hebat di planet ini.